Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh ba'duh. terima kasih tuan-tuan sebab ikuti di Facebook dan juga ikuti di Zoom pada malam ini kita adalah siri kedua siri al-Quran bercerita siri yang kedua yang mana siri yang lepas eh, siri yang kedua berkenaan dengan Nabi Nuh alaihi salam. Yang mana siri lepas misi Nuh telah selesai hari ni kita akan sambung dan habiskan baki siri kita iaitu siri yang kedua. Siri kedua hari ni kita bincang isu aduan Nabi Nuh alaihi salam. Baik. Untuk aduan Nuh ni kita recall sedikit, kita recall bahawa ini 10 tempat dalam Quran, 10 tempat rujukan kisah Nabi Nuh dalam Al-Quran. Dua yang digaris itu, surah Hud dan surah Nuh, dua ini adalah tempat yang mana kisah Nuh diceritakan dengan sangat-sangat panjang. Baik. Siapakah Nuh? Saya recall. Ini recall. Ha? Kita telah pun study benda ni. Nabi Adam AS, dia ada dua orang anak, Qabil dan Habil. Dan tuan-tuan tahu kisah Habil dan Qabil. Habil tidak ada keturunan sebab dia mati dibunuh oleh Qabil dan Qabil akan bergenerasi kemudian generasi dia terputus. Nabi Adam ada anak yang lain bernama Nabi Syis alaihi salam. Syis alaihi salam ini generasi generasi pertama generasi pertama anak Adam daripada keturunan dia generasi keenam datang Idris alaihi salam. Nabi Idris alaihi salam dia waktu zaman Nabi Idris Nabi Idris bawa anak beranak dia, umat dia kalau nak sebut perkataan umat, dia bawa pengikut dia, mereka diarahkan untuk berperang dengan keturunan Qabil. So, kabilah Qabil berperang dengan kabilah Nabi Idris AS. Bila saya sebut kabilah Qabil, bukan bermaksud perang dengan Qabil. Qabil mungkin dah mati dah pun. Tapi anak cucu-cucu Qabil, mereka ini dibesarkan dengan cara yang senang cerita kata non-Islamik lah. Non-Islamik mereka ini dibesarkan, dibangunkan, dihidupkan dalam keadaan mereka ini uh, melakukan banyak maksiat kepada Allah. So berlakulah persengketaan dan juga akhirnya mencetuskan peperangan di antara grup Qabil dengan grup Nabi Idris alaihi salam. Dan of course Nabi Idris menang. Soalan saya, soalannya simple sahaja. Orang-orang yang bersama dengan Idris perang bersama dengan Idris lepas tu menang. Orang-orang yang bersama Idris perang dengan Idris, le, Idris lepas tu menang. Soalan saya, orang-orang itu digelar apa lepas dia menang? Kita panggil pahlawan. Kita panggil apa? Hero kan. Kita panggil hero, kita panggil pahlawan, kita panggil tokoh. Aa. Kita panggil tokoh. Ha? Maksudnya Aa. kita uh. tokoh lah orang hebat. Maksudnya dekat sini, pengikut-pengikut Idris yang mana mereka perang dan menang bersama Idris alaihi salam, anak cucu-cicit -cucu sangat menghormati Idris dan sangat menghormati orang-orang yang perang bersama Idris. Idris. Yang mana mereka ini akhirnya menjadi tokoh-tokoh pujaan ramai. Seperti mana hari ini kita duk menyebut-nyebut nama Tunku Abdul Rahman. Kita menyebut-nyebut nama Tun uh, Maharaja Laila. Kita menyebut-nyebut nama Dul Said. Kita menyebut-nyebut Tok Janggut. Ini adalah pejuang-pejuang kemerdekaan ataupun pahlawan-pahlawan dulu. Hang Tuah apa bagai ini. Nama mereka harum. Nama mereka dihormati. Disebut dengan baik dalam generasi yang akan datang. Sekarang itu apa berlaku kepada Idris dan juga orang-orang yang hidup berjuang bersama Idris. So, generasi seterusnya datanglah Nabi Nuh alaihi salam pada generasi yang ke-9. Setelah Nabi Nuh alaihi salam telah pun berdakwah cukup lama, maka akhirnya sampai arahan Allah untuk seruan yang terakhir. Allah sebut inna arsalna nuhan ila qaumihi. Sesungguhnya kami telah mengutuskan Nuh kepada kaumnya. Ingat, topik ni adalah seruan terakhir. Last ending. Maka seruan terakhir ni Allah sebut sesungguhnya kami telah utuskan Nuh kepada kaum dia. An anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Nuh beritahu berikan amaran kepada kaum kau sebelum mereka ditimpakan siksaan yang sangat dahsyat. Di hujung-hujung dakwah Nuh apabila kaum dia telah mencabar itu ini Mencabar seksaan datang. Mencabar agar Nuh tunjukkan mujizat. Meluat untuk mendengar Nuh setelah sekian lama. Mereka cabar Nuh itu ini. Maka Nuh kata, korang jangan macam tu. Ini semua terserah pada Allah. Akhirnya Allah turunkan wahyu-wahyu terakhir. Allah kata, Nuh, engkau beri amaran kepada kaum kau. Sebab seksaan dahsyat tersebut. Just around the corner. Maka ini adalah amaran terakhir. Maka Nuh pun keluar sekali lagi. Nuh buat kerja dakwah dia. Yang dia telah buat from day one dia jadi rasul. Sampailah sekarang. Maka dia pun pergi. Ya kaum. Inilah kum nazirun mubin. Wahai kaum. Aku ni betul-betul. Ini betul-betul. Sungguh-sungguh punya. Aku ini betul-betul diutuskan. Sebagai pemberi amaran yang jelas kepada engkau. Kepada kalian semua an ya'budullah wa, wa Taqwa abdikanlah kalian kepada Allah. Taqwa kepada dia. Please taatlah kepada aku. Please lah taat. Wa Taat ikutlah aku. So tu tengok video -video. Nuh, dia lelak. Tapi no. Dia bagi dekat kaum dia. Aku ni terus terang nak cakap. Aku ni nak beri amaran. Amaran direct to the point. Nazir Mubin pemberi amaran yang jelas aku nak bagi ni. Sebab apa jelas? Sebab this is the final warning. Apa final warning dia? Ani'abudullah cepatlah kawan-kawan sekalian, umat sekalian, jomlah abdikan diri pada Allah. Sembahlah Allah sahaja, ingat tuan-tuan. Isu kaum Nabi Noah adalah mereka sembah berhala. Pengabdian mereka bukan lagi kepada Allah semata-mata. Ya? Mereka menyembah Allah tapi mereka menyembah Allah dan yang lain. Maka Nabi Nuh kata, Jomlah ambilkan diri pada Allah, please. takwalah kepada dia. Takutlah dekat dia. Taatlah ke aku. Taatlah ke aku. Please lah taatlah. Ikutlah percayalah. Tuan-tuan. Apa yang Nabi Nuh tengah buat adalah dia tengah merayu. Apa dia tengah buat? Dia tengah pujuk rayu untuk kali yang terakhir. Please lah taat kepada aku. Allah sebut. Wa uhiya ila Nuh. Maka setelah Nuh beri amaran yang terakhir sampai merayu-rayu, please lah ikut, please lah ikut. Maka akhirnya diwahyukan kepada Nuh. Innahu lan yu'mina min qawmika illa man qad aman. Nuh, engkau dah keluar. Engkau dah beri amaran terakhir. Engkau sampai sebut, Wa'ati'uni ta'at lah. Please lah ta'at. Please lah ta'at. Nuh, Engkau dah buat kejanggal, engkau dah seru dengan seruan terakhir, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Sesungguhnya Nuh tidak akan ada lagi orang beriman dari kalangan kaum engkau melainkan orang-orang yang sekarang telah beriman. Maka tuan-tuan, Nuh telah berdakwah sekian nama Allah suruh dia beri amaran terakhir. Lepas dia beri amaran terakhir, tak ada orang ikut juga. Kecuali yang dah ada dah. Maka Allah kata, Noh, sekarang setelah sekian lama, aku nak bagi terus terang dekat engkau, Noh, dah tak ada dah umat engkau yang akan, tak ada dah kaum engkau yang akan beriman selepas hari ini. Selepas hari ini, dah tak ada orang akan beriman. Melainkan yang sekarang sudah beriman. Jadi tuan-tuan, apa kita nak buat dengan orang-orang yang memang dah tak akan beriman dah. So agak-agak kalau Allah kata no, kaum kau tu yang tak beriman lagi tu memang tak akan beriman dah. Soalan saya, kalau dah memang macam tu, perlu lagi ke kita kita dakwah? Perlu lagi ke? Ya? Tak perlu. Tak perlu. Tak perlu. Tak apa nak dakwah lagi dah. Tak Allah tak dah bagi tahu mereka memang tak akan beriman dah. Ringkas kata ini orang-orang yang Allah dah kunci hati dia. Ayat lepas tu Allah kata, "Fala tabta'is bima kanu yafalun maka kamu noh kamu jangan sedih lagi tentang benda-benda yang yang benda-benda yang mereka selalu buat tu benda-benda yang mereka lazimi buat tu tuan, -tuan of course kita tahu siapa-siapa tak beriman dalam keadaan syirik kepada Allah Semua berhala ending dia neraka maka noh Allah kata dekat dia noh engkau tak perlu sedih terhadap apa saja perbuatan orang-orang itu yang sedang dan telah dan pernah mereka buat tu. Tak payah lah Why? Tuan-tuan, Nabi Nuh AS dengan umat dia tu adalah adik-beradik. Kita telah discuss benda ni. Umat Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh adalah adik-beradik Nabi Nuh. Pak saudara, pak, pak, cik, sepupu, anak saudara, sebab waktu tu orang tak ramai. Hanya orang adik-beradik je. Of course kita sedih. Adik-beradik kita akan masuk neraka. Tapi Allah kata, Nuh, stop bersedih. Pasti pasal stop bersedih, sebab mereka telah buat keputusan untuk tak ikut. Kamu dah tugas, dah buat tugas kamu. Kamu dah laksanakan tugas kamu. Kamu dah berdakwah gila-gila dah. Cukup lah. Engkau dah buat lama. Jadi apabila mereka yang enggan ikut, kamu tak yang sedih. Tuan, sekarang... Nabi Nuh AS selalunya bangun pagi, pergi dakwah. Bangun pagi, pergi dakwah. Bangun pagi, pergi dakwah. Itulah rutin harian Nabi Nuh. Sekarang bila Allah kata tak payah keluar dakwah dah, bangun pagi dah buat apa? buat kapal. Buat kapal. Maka sekarang baru isu kapal tu muncul. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahina. Maka Noh selama ni bangun pagi dakwah. Mulai pagi esok engkau bangun, tak payah keluar dakwah. Wasna'il fulk. Sekarang mulai pagi esok engkau bina bahtera. Bina? Bina bahtera. Noh ni, soalan saya, Kak Lin, Nabi Noh ni daripada awal dulu ke dia reti buat bahtera? Tidak. Tak. Dulu dia tukang kayu ke? Tak. tak. Poin dia kat sini. Nabi Nuh AS, dia tidak dibesarkan bertukang. Kerja hakiki dia bukan bertukang. Kerja hakiki dia bukan bermain dengan kayu. Bukan arkitek. Satu hari Allah kata stop. Engkau kena buat bahtera. Maka satu orang yang tiba-tiba nak buat bahtera. Eh susah lah. Semua hidup saya. Rak buku pun duk goyang lagi. Saya buat rak buku pun duk goyang lagi. Tak stable maksudnya tiba-tiba nak buat baru reti beli gaji sikit baru beli drill sikit bukan tiba-tiba terus -tiba, tiba, tiba, mahir buat bahtera maka Allah kata wasna'il fulka bi'a'yunina buatlah bahtera itu bina bahtera itu di bawah pengawasan kami bi'a'yunina di bawah pengawasan kami wahyina dan juga di bawah wahyu kami tuan, -tuan maksudnya soalan saya kat Lin siapa yang buat bahtera tu Nuh buat ke Allah buat? Nabi Nuh yang buat tapi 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 Allah yang ialah Allah yang awas dan Allah yang pandu Sekarang saya tanya kat Lin Arkitek dan engineer KLCC tu Asal-asalnya dia pergi pasang bata dengan simen ke? Arkitek dengan engineer tak Tak, dia tak pasang bata dengan simen Dia suruh Bangla tu buat Dia suruh Nepal tu buat Dia suruh orang Indon tu buat Mereka hanya awasi Mereka hanya beri pandu panduan. Tapi tuan-tuan bila bah, bila apa? KSC tu siap, tulis nama Nepal tu kan tulis nama engineer dia. Tulis nama engineer dengan arkitek tu lah. Tulis nama orang yang mengawas dan tulis nama tulis. orang yang memberi panduan. Justru itu saya tanya Kak Lin. Bahtera itu Noh tak kerti bina. Allah kata Noh engkau bina. Bawah pengawasan kami, bawah panduan kami. Justru itu Bahtera itu Bahtera Noh atau Bahtera Allah? Bahtera Allah. Bahtera Allah. Terima kasih. Tuan-tuan. Bahtera Allah Ustaz. Alhamdulillah. Seperti mana tongkat Nabi Musa belah laut. Dengar sini. Bukan Musa belah laut. Musa hanya Allah kata. Musa ambil tongkat pukul laut tersebut. Pak laut terbelah. Siapa belah? Bukan bukan Musa belah. Allah yang belah. Allah yang belah. Demikian juga. Nuh ambil kayu. Potong empat segi. Noh ambil situ pula. Bubur sini. Noh larut kau ni. Lap bagi kering. Bubur syelet sikit. Semua arahan itu Allah bagi. Allah pandu. Noh cuma buat. Justru itu. Seperti mana Musa pukul laut belah dua. Bukan Musa buat. Allah yang buat. Allah take credit. Demikian juga. Bahtera itu bukan Bahtera Noh. Tapi Bahtera Allah. Noh cuma tangan dia ke gaji. Tangan dia buah paku. Tangan dia semen. Tuan-tuan faham? Siapa bahtera tu bahtera siapa? Itu bahtera Allah. Itu mukjizat bahtera itu bahtera Allah. Bukan bahtera Noh. Siapa tolong Noh? Pengikut-pengikut dia yang beriman tolong Noh. Anak beranak dia yang beriman tolong. Tolong Noh. Maka Allah kata Noh. Esok bangun pagi tak payah dakwah dah. Wasna'il fulq. Bi'a'yunina wa wahina Bina bahtera di bawah penguasaan kami. Bina bahtera dengan panduan kami. Wala tukhatibni fil zalamu kamu jangan sentuh lagi berkenaan dengan orang-orang zalim itu dengan aku. Tuan-tuan, Nabi Nuh esoknya dia tengah gigaji, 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 gigaji. Dia tengah gigaji, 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 gigaji. Allah kata wala tuqathibni fil lazina zalamu. Engkau jangan sembanglah dengan aku. Engkau jangan sentuh langsung dengan aku aku tu Allah berkenaan dengan orang zalim itu. Engkau jangan fikir langsung. Engkau fikir bina bahtera je sebab tuan-tuan, bila kita ada habit untuk buat benda itu untuk sekian lama, which is dakwah dalam kisah Nabi Nuh, kadang-kadang kita ter nak sembang tentang benda yang kita buat dulu. Kita ter teringat tengah-tengah potong tu, eh, teringat kata Tok Imam surah tak ikut lagi. Ah, tu saja teringat, tu saja sembang. Tu saja sembang. Innahum magruqun. Sesungguhnya mereka akan ditenggelamkan. Dengar statement tu. Nuh baru diarahkan bina bahtera. Allah dah bagi tahu sejak siap, siap mereka akan ditenggelamkan, dilemaskan. Bererti tuan-tuan, sewaktu Nuh sedang bina bahtera, Nuh sudah tahu bahawa banjir is coming. Allah dah bagi tahu sebelum bahtera tu siap lagi, Nuh kau tak payah sembang berkenaan dengan orang-orang tu, kau hanya bina bahtera tersebut, sesungguhnya orang lain itu akan ditenggelamkan. Selesai. Allah kata Nuh, esok pagi kau bina bahtera. Maka dengar saja, Nuh dengar saja, wow. Esok pagi bina bahtera. Wow, umat aku akan tenggelam. Wow, Nabi Nuh pun melenguh Wow, esok esok tak payah dakwah. Ha? Esok bina bahtera, hari itu Nuh pun berkata, "Rab, wahai Tuhan aku, inni da'autu qaumi lailan wa nahara." So, Sesungguhnya semuanya aku betul-betul telah seru kaum aku. Malam siang, malam siang, malam siang, malam siang. So tuan-tuan. Nabi Nuh sepanjang tuan-tuan study dengan topik ini pada kelas yang lepas misi Nuh. Nabi Nuh AS langsung tak pernah merungut. Nabi Nuh AS langsung tak pernah mendoakan celaka untuk kaum dia. Langsung tak pernah. Sepanjang kelas yang lepas. Bila Allah kata stop. Tak payah dah dakwah. Bina bahtera. Bila Nabi Nuh tahu kata kaum dia akan ditenggelamkan, Nuh mula mengadu. Tuan-tuan, bila kita pendam lama, bila sekali kita nak mengadu, kita akan menangis gila-gila, kita akan mengumpat gila-gila, kita akan maki gila-gila. Tuan-tuan, tengok apa yang Nuh mengadu. Setelah sekian lama dia tahan benda yang dia nak adu tersebut. Maka Nuh pun kata, Rab, wahai Tuhan, ini da'autu kaumi Lailan wa nahara. Wahai Allah, aku betul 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 dakwah seru kaum aku malam dan siang. Tonton bukan siang dan malam tau. Malam dan siang. Selalunya bahasa Melayu dan bahasa Arab kita sebut nahar wa laila. Malam siang malam siang malam siang malam. Tapi Nuh kata malam dan siang. Menunjukkan bahawa Nabi Nuh alaihi salam dia buat kerja dakwah full time 24 jam. Selalunya kalau bahasa Melayu, kalau kita sebut siang malam, aku buat kerja siang malam, bermaksud siang kau buat full time, malam kau buat part time. Itu maksudnya bila kita sebut aku buat kerja siang malam. Tapi bila Nuh kata, Ya Allah, aku buat kerja malam siang. Bila kita sebut malam siang buat kerja, bermaksud engkau buat kerja tu full time. Malam kau buat full time, siang kau buat full time. Nabi Nuh AS, dia betul-betul dakwah kaum dia malam dan siang. Malam dia jumpa budak-budak mak rempit dekat tepi jalan tu. tak tidur lagi tu, kutu rayau. Dia pergi dakwah. Dia pergi tengok orang-orang yang dekat naik kelab tu, dia pergi dakwah. Tu Nabi Nuh AS. Dia cari orang meskipun pada waktu malam. Engkau tak sempat jumpa aku siang, kau jumpa aku malam. Kalau kau tak free siang, aku aku akan free kalau masa aku malam jumpa kau. Maka Nabi Nuh, dia dakwah malam, siang, malam, siang, malam, siang. Maka dia mengadu dengan Allah. Rab, wahai Tuhan. Ini da'au tu qawmi laylan wa nahara. Wahai Allah, aku ni dakwah dekat kaum aku ni malam, siang, malam, siang, malam, siang. Malam. Maka dia mengadu dekat Allah. Rab, Wahai Tuhan. Ini da'u tu qawmi laylan nuwa Wahai Allah, aku ni dakwah dekat kaum aku ni malam siang, malam siang, malam siang. Falam yaziduhum du'ai illa firara. Tapi ya Allah, namun seruanku itu tak tambah apa-apa untuk mereka. Melainkan tambah lari sahaja. Lagi aku dakwah, lagi mereka lari. Lagi dakwah, lagi lari. Lagi dakwah, lagi lari. Aku punya aim, dakwah nak suruh mereka dekat. Tentang itulah motif kita berdakwah. Itu motif kita mengajar. Kita dakwah untuk mereka lebih dekat. Kita sampaikan Quran dan wahyu untuk orang lebih dekat. Nuh kata, Ya Allah, aku lagi dakwah, lagi lari. Lagi aku dakwah, lagi dia lari. Lagi aku buka mulut, lagi dia pun lari. Tonton tu tension tau. Lah. Tension tau. Lah. Kita buka mulut, dia menguap lah. Kita baru a'uzbillah, dia menguap lah. Kita baru bah, bagi salam, assalamualaikum, dia lari lah. Tonton tension tau. Lah. Bukan setakat tu saja, tengok apa Noh mengadu lagi. Noh kata, inni kullama li litaghfiralahum. Wahai Allah, Setiap kali aku seru mereka agar engkau ampunkan mereka. Jalu asabi ahum fi adanihim. Mereka sumbat jari-jari masuk dalam telinga. Was tarshau siabahum. Was Mereka tutup, mereka selubung diri mereka dengan pakaian mereka. Wa asaru dan mereka mula berkerah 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 ah uh, lepas tu ya Allah dan mereka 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 sombong dengan satu bentuk kesombongan tuan, -tuan kita dalam hidup ni ada benda yang kita boleh gambarkan dengan kata-kata, perkataan. Ada benda yang kita tak boleh nak gambarkan dengan perkataan. Tapi tuan-tuan, apa kaum Nuh buat? Kaum Nuh buat banyak benda lain yang tak boleh digambarkan dengan perkataan. Jadi, untuk Noh ringkaskan semua benda tu, lebih kurang macam ni ya, eh? apa Noh cakap. Noh kata, Ya Allah, aku nak ajak mereka dakwah ni, mereka ambil jari letak dalam tinggal, Ya Allah. Lepas tu mereka, aku nak bercakap, mereka tutup badan mereka, muka mereka lari tutup dengan dengan baju berbagai. bagai. Depa lari pada aku ya Allah. Lepas tu aku berkeras pula dengan aku. Lepas tu dia pun buat tu, dia pun buat ni. Ha, tu dan ni tu tak ada perkataan nak sebut. Dia pun buat tu, dia pun buat ni, dia pun buat tu lagi. Lepas tu ada sekali tu dia. Ada nak cakap macam mana. Tak, tapi ada lah dia pun buat. Mereka sombong dengan satu bentuk kesombongan. Tuan, tuan ada benda yang kaum Noh buat dekat Noh yang tak dapat digambarkan dengan perkataan. Sedangkan tuan, tuan kalau kita baca yang boleh digambarkan dengan perkataan pun dah teruk lah. So, reaksi kaum Nuh. Reaksi kaum Nuh setelah dengar seruan Nuh yang terakhir, mereka ambil jari sumbat masuk telinga, mereka selubung diri dengan pakaian mereka, berkeras tolak Nuh dan mereka sombong dengan kesombongan yang tak mampu digambarkan lagi dengan perkataan. So, tuan-tuan, nombor satu, dua, tiga. tu teruk. Nombor satu, dua, tiga. Kalau berlaku dekat saya, saya down. Kalau saya tengah ceramah tiba-tiba tuan-tuan -tiba tutup jari kat telinga, saya tensionlah lah. Dong. No. Kalau saya baru bagi salam tuan-tuan lari selubung diri dengan pakaian, tadi tuan-tuan nampak saya tonton relax je, nampak saya sikit tuan-tuan tiba-tiba pakai hoodie, tiba-tiba tuan-tuan -tiba tukar jalan, selubung diri dengan pakaian, saya tensionlah. lah. Kalau saya baru cakap elok-elok tuan-tuan jer jerkah dah, tuan-tuan menjerit dah. Saya berkeras melakukan penolakan, saya terasa. Noh kena tiga-tiga plus nombor empat benda yang tak boleh digambarkan dengan perkataan. Noh selama ni kena semua benda ni dia diam, dia pendam. Pada hari Allah kata, Noh, kaum kau tak akan beriman dah. Baru Noh mengadu, baru Noh menangis, baru Noh keluarkan semua tension dia dalam yang buku dalam diri dia tersebut. Dia mengadu dekat Allah. Allah kata, ah, Noh bagi tahu lagi. Ya Allah, summa ini da'utu hum Allah, aku betul-betul telah pun seru mereka secara terang-terang. Hari ini yang kau kata stop dakwah ni, sebelum stop dakwah ni lama dah aku seru mereka secara terang-terang. Summa ini a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Bukan setakat aku buat secara terang-terang Aku juga telah a'lan tulahum. Aku telah iklankan dakwah aku tu buat mereka. Bila aku iklankan wa asar wa asrartu lahum israra. Kemudian aku sembunyi rahsiakan serasa rahsianya tentang mereka. Tuan-tuan, peringkat dalam dakwah ini yang Nuh buat, peringkat dalam dakwah yang Nuh buat, mula-mula dakwah mesti secara one by one sembunyi-sembunyi. Nuh di awal dakwah dia, dia buat personal touch. One by one by one. Personal touch. Noh buat secara sembunyi-sembunyi. Kalau buat secara sembunyi-sembunyi, dakwah mungkin lambat berkembang. Mungkin ada orang kata, eh dakwah tak sampai ke aku sebab dia buat secara sejap. Maka Noh kata, ya Allah, kau aku ni, aku bukan setakat sembunyi-sembunyi, aku dah buat terang-terang. Aku dah pergi ceramah terang-terang. Bila buat secara terang-terang pun mereka tak ikut Mungkin sebab ada kepentingan ke apa ke Aku mula iklankan dakwah tuan, tuan iklankan dakwah ni Fungsi kita buat iklan adalah Lebih kurang macam ni ya Saya jual penapih air Kalau awak nak hubungi nombor tertera Noh dia buat iklan dakwah dia Lebih kurang macam ni lah Anda ingin masuk syurga, hubungi Noh Anda ingin kembali kepada ajaran Islam yang sebenar Hubungi Noh Lebih kurang macam tu lah dan siapa-siapa yang yang hubungi Noh setelah iklan dakwah dia tersebut, Noh follow up secara perseorangan dan Noh buat secara rahsia. Maksudnya Noh jaga privasi orang-orang yang datang jumpa Noh untuk dengar dakwah setelah dia iklan tersebut. Sebab kita faham, ada orang yang dia boleh isytihar keislaman dia sebab dia mungkin tak ada kepentingan yang hilang. Ada orang dia terpaksa masuk Islam senyap-senyap Noh kata, ada orang, aku buat iklan, dia hubungi, aku follow up dia, aku sembunyikan perjumpaan tu serahsia-rahsia dia. Aku tak kisah, ya Allah, asalkan dia masuk Islam. Senyap pun tak apa. Noh buat sampai macam tu. Tuan-tuan, Noh buat ketiga-tiga itu, lepas tu baru Noh mengah, mengadu. Kesimpulan, kalau kita dah buat tiga-tiga tu, tak orang tak ikut juga, baru mengadu. Kadang-kadang kita dakwah baru one on one saja, baru sembunyi-sembunyi saja orang tak ikut kena tension dah. Tuan-tuan, noh bukan setakat buat dakwah senyap-senyap, terang-terang pun dia buat, iklan pun dia buat, follow up pun dia follow up dah. Orang tak ikut baru boleh bergaduh. Baru boleh tension. So tuan-tuan, kalau kita baru buat nombor satu, dakwah secara sembunyi-sembunyi, tak tension dah. Relaxlah dulu. Relax dulu. Kalau kita baru setakat buat FB live, sikit je orang tengok. Relax dulu. Ha? Relax dulu. Kalau kita baru setakat nak buat kelas FB live dengan Zoom, tiba-tiba internet tak boleh pakai. Macam malam ni. Internet rosak. Relax dulu. Takkan yang tu pun nak tension lah. Sabarlah kejap. Tak berhak untuk kita tension lah dan mengadu kepada Allah kerana kecewa. Nuh AS sembunyi-sembunyi dia buat. Tak jadi juga. Dia buat terang-terang. Tak jadi juga. Dia iklankan. Dia follow up. Nuh. Oh, Qala Ra, wahai Tuhan. Tengok, noh masih lagi mengadu. Wahai Tuhan. Innahum asawni. Wahai Tuhan. Mereka telah derhaka kepada aku, Ya Allah. Derhaka sungguh budak-budak ni. Lama aku dakwah. Mereka buat segala benda yang sombong tadi. Aku dah follow up apa, -apa bagaimana Mereka hanya derhaka kepada aku. Waqalu. Dan mereka cakap. tengok. -tengok. Derhaka ni boleh perbuatan. Derhaka juga boleh lisan. Percakapan. Nuh kata wa qalu la tazarunna alihatakum. Nuh kata ke Allah wahai oh, Allah mereka derhaka ke aku, lepas tu boleh pula aku dakwah kata sembah satu Tuhan, mereka terang-terang kata la tazarunna alihatakum. Aku dakwah supaya sembah satu Tuhan tiba-tiba mereka kata, jangan tinggal sembahan-sembahan kalian yang ramai-ramai tu. Nuh kata apa? Tinggal semua sembah Allah. No, jangan tinggal. Jangan, jangan, jangan. jangan. Mereka cakap apa? Jangan tinggal. Uh, kata, ikut Allah saja tinggal yang lain. Mereka kata, jangan tinggal. Ikut, jangan tinggal. Tinggal Allah. Jangan tinggal yang banyak-banyak tersebut. Wala tazarunna wadan. Wa wala su'an wala yaghutha wala ya'uq wala nasr nasr mereka kata jangan tinggal sembahan kita yang ramai-ramai tu jangan abaikan wa jangan abaikan su'a jangan abaikan yaghut jangan abaikan ya'uq jangan abaikan, abaikan nasr tuan-tuan ada nama ada lima nama kat situ lima nama itu saya rasa tuan-tuan boleh teka siapa ada lima nama tu lima nama itu adalah lima berhala sembahan kaum Nuh Lima berhala sembahan kaum Nuh Maka ketika Nuh kata Tinggal wad Sembah Allah sahaja Mereka kata no Jangan tinggal wad Sembah wad Wad akbar Kita sebut Allah akbar Mereka lawan balik wad akbar Kita pun kata Nuh kata tinggalkan suak Sembah Allah Mereka kata no Hail to suak Nuh kata tinggalkan yarus Sembah Allah mereka kata kita akan buat tugu Yahus besar-besar. Noah kata tinggalkan Yahuk. Sembah Allah. Mereka kata esok kami akan buat kenduri semelih untuk Yahuk. Ketika Noah kata tinggalkan Nas. Ikut Allah sahaja. Mereka kata esok kami akan buat haji dekat tempat Nas. Kami akan buat rumah berhala untuk Nas. So, Tuan-tuan, lima nama ini disebut dalam Quran. Mereka kata lima nama ini penting. Sekarang saya nak tanya tuan-tuan. Siapa dia lima nama ini? Ingat tadi awal tadi kita tanya bagaimana amalan sembah berhala bermula? Soalan dia, ya. macam mana lima-lima mamat ni tiba-tiba dia sembah? Ada siapa-siapa boleh bagi tahu tak lima nama ni main mana? Kenapa dalam banyak-banyak nama berhala-berhala tu dinamakan dengan lima nama ni? Siapa pilih lima nama ni? Ada siapa-siapa boleh -siapa teka tak? Anyone? Macam mana tiba-tiba bangun pagi disebut di malam-malam Nama tokoh-tokoh mereka. Tokoh-tokoh mana tu? Tukoh generasi apa? Idris. Terima kasih. Alhamdulillah. Tadi kita sebut bahawa generasi Idris generasi Idris mereka pergi perang dengan generasi belah sana. Akhirnya, lima-lima pahlawan zaman Idris seperti mana kita ada Hang tuah, lima bersaudara. Idris disebut dia ada pengikut dia, pahlawan dia lima bersaudara. Iaitu Wat, Suak, Yarus, Ya'uk, Nasr. Lima orang ni pahlawan. Lima orang ni orang soleh. Dengar nama ni Lima orang ni orang baik, orang soleh, orang bagus. Mereka bagus zaman Noh. Bila mereka mati, ha, ini masalah dia. Bila orang baik dipuja secara melampau, soalan yang saya tanya awal tadi sekarang kita reveal jawapannya. Macam mana amalan sembah berhala bermula? Amalan sembah berhala bermula kerana ada orang angkat tokoh, angkat tong, to, uh, angkat tokoh secara melampau. Amalan sembah berhala bermula apabila orang mula mengangkat, mengagung-agungkan tokoh secara melampau. Apa berlaku dekat lima orang ni? Mereka orang baik, orang soleh, orang hebat zaman Idris AS. Setelah Idris mati, setelah lima orang ini mati, pengikut-pengikut mereka, anak cucu cicit mereka, anak-anak murid mereka, syaitan datang dan syaitan mula bagi idea. Benda ini disebut dalam sahih Muslim, sahih Bukhari. Yang mana syaitan datang, syaitan kata, orang ini orang baik, syaitan menjelma dalam rupa manusia. Syaitan berkata, Amboi mati dah Tok Syekh kita buat tu. Allah mati dah Panglima Yarus. Alamak mati dah kawan kita. Tok Imam kita suak. Mereka mula memuji-muji lima-lima orang ni. Syaitan mula memuji-muji. Lepas tu syaitan mula bagi idea-idea merapu. Syaitan kata alangkah bagusnya kalau kita boleh buat gambar lima orang ini untuk tatapan generasi yang akan datang. Kita kenal muka dia apa. generasi yang akan datang tak kenal. Kita akan hormati lima orang ni, ana pemergian mereka, pengorbanan mereka dengan cara kita buat gambar-gambar mereka. Daripada gambar, lepas tu syaitan uh, apa, galakkan buat patung pula. Mula buat gambar, ukir gambar, lepas tu mula ukir patung. Lepas tu apa syaitan ajar orang-orang ni agar letak gambar-gambar ini dan patung-patung ini di tempat-tempat pertemuan. Tempat-tempat pertemuan tu dekat mana? Dekat parlimen mereka letak gambar dan juga patung 5 orang ni. Dekat mana? Dekat junction, jalan raya dekat traffic light, satgi dia perletak ada satu tugu 5-5 orang ni. Lepas tu dekat pasar raya, satgi ada gambar 5-5 orang ni. Satgi dekat jatah negara dia letak kat baju, lekat dekat handset, lekat buat wallpaper handset, lekat dekat dinding rumah, depa buat mural dekat tepi jalan. Point dia mereka mula mengangkat kelima-lima ini sebagai gambar-gambar yang dibesar-besarkan dan juga patung-patung yang dibesarkan. Anak murid mereka yang Islam ni pun buatlah muka tu, buatlah patung tu sebut dan akhirnya letak kat tempat-tempat tersebut hasil idea para syaitan. Mereka sembah tak? Tak. Generasi awal sewaktu mereka ukir patung wat, patung yaus, patung suak, patung yaung, patung nas Mereka sembah ke? Tak, mereka tak sembah Mereka tak sembah Habis apa mereka buat? Mereka hanya beri penghormatan Mereka pun kata, anak-anak-anak, ini Tok Syekh wat Tok Syekh ni lah yang ajak ayah mengaji Quran dulu Itu je yang boleh buat. Mereka tak puja Tapi tuan-tuan, anak mereka esok bila tengok ni anak dia boleh main, anak dia pegang hidung, anak dia boleh cium. Lepas tu satgi anak ni bila besar dia pergi tekak cucu pula. Ah Tok Syekh Wan ni dulu ajak Tok Wan. Tok Tok Syekh ni hebat boleh berjalan atas angin. Tuan-tuan, mula keluar cerita-cerita pelik, kehebatan-kehebatan melampau. Benda-benda yang direka-reka untuk mengangkat kelima-lima tokoh ini. Dan akhirnya lima-lima tokoh ini pada zaman Noh orang mula puja secara melampau. Orang mula sujud Orang mula sembelih binatang letak kat atas lima-lima orang ni Orang mula tuang susu dekat atas patung lima-lima orang ni Orang mula buat haji Bagi darah lah macam-macam dekat lima-lima berhala ini Akhirnya Nama-nama orang baik ini Dah jadi berhala yang buruk Dan tuan-tuan Penyembah berhala mana pun Berhala-berhala itu bermula dengan benda macam ni lah Dekat Batu Kef ada Murgen Berhala Murgen Tuan-tuan baca kisah murga tu, dia cuma satu orang pejuang kemerdekaan Tamil Naidu je pun. Tapi oleh sebab dia berjasa besar, kemudian bila dia menang apa bagai, Tamil Naidu menang merdeka apa bagai, akhirnya dia jadi, dewa lah. Gautama Buddha satu orang tokoh yang baik, yang hebat apa bagai, dia mati, orang sembah dia lah. Sebahagian Cina-Cina, sebahagian Buddha dan Taoism sembah, sembah Cheng Ho. Padahal Cheng Ho tu Muslim point dia kat sini ada orang secara melampau-lampau angkat tokoh akhirnya tokoh itu jadi berhala, jadi berhala itu bagaimana penyembah berhala bermula sebab itu Allah hantar Nuh untuk hentikan benda ini sebab tu kita orang Islam hari ini kita sensitif dalam isu menggambarkan dan juga buat patung walaupun kita tak puja ya kita tak puja takut anak cucu cicit puja secara melampau secara melampau. Sebab tu tuan-tuan dalam agama kita juga bukanlah satu benda yang bagus dan baik untuk kita melazimi menggambar ataupun menyimpan gambar. Terutama sekali gambar-gambar tokoh. Ada keperluan buatlah gambar tapi sekadar nak buat perhiasan melampau-lampau, buat pula secara gah-gah, besar-besaran, letak pula gambar-gambar tokoh tu di tempat-tempat yang tak patut, dalam handset lah, dalam baju lah, lagi dekat kat kereta lah, macam-macam. Semua itu kaum dah, dah buat dulu dan akhirnya berlaku pemujaan. Kita yang buat tak puja tapi generasi akan datang mula puja. Apa keadaan hati noh pada hari dia sedang bina bahtera? Hati dia stabil ke? Tak ustaz. Tak stabil. Tak. Uh, tak. hati dia gembira ke masa bina bahtera? Sedih dia. Tak, sedih. Uh, terima kasih. Ada kau. Dia sedih, dia kecewa, oh, dia tension, dia mungkin sedikit marah uh. dan macam macam lah. So tuan-tuan kena faham itulah sedikit keadaan Nuh ketika dia mula bina bahtera. Maka esok pagi, dia pun kumpul pengikut dia. Dia pun kata, okey, tebang tu, tebang ni, tirih, apa, bawa bawa betul, bawa apa. Maka orang-orang mula tengok, eh, apa sen Nuh dengan pengikut dia ni macam lain sikit ni? Lepas mula bina bahtera bagai-bagai ni. Maka orang mula tengok Noh pelik. Maka tuan-tuan, Wayas na'ul-fulq. tuan tuan wayas yasna'ul fulq Esok pagi Nuh pun mula bina bahtera itu. Wa kullama marra mala'u min qaumihi sakhir bin Setiap kali para pembesar kaum dia melewati tempat Nuh dengan pengikut dia bina bahtera sakhiru binh. mereka ejek-ejek Nuh. Tentang, tengok apa Noh jawab. So, hari biasa Nuh dakwah, hari tu hari esoknya minggu tu minggu esoknya bulan tu bulan esoknya noh dengan pengikut bina bahtera maka orang-orang yang selama ni lari daripada noh orang-orang yang selama ni menuduh noh gila yang tuduh noh ahli sihir yang tuduh noh tu macam-macam Mereka mula kata kan aku kata dia betul-betul gila kan aku kata kata dia ni bla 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 maka mereka pun mula datang dan ejek noh tuan-tuan sewaktu noh dakwah mereka lari waktu noh ajak mereka makin lari waktu noh tak kacau mereka noh buat kerja dia noh pi bina bahtera dia apa baik kacau dan ejek yang pentingnya tuan-tuan tuan kena tengok apa respon noh qala antaskharu minna tuan, -tuan tengok ah ha? Waktu ni Noh punya keadaan dia kecewa. Noh punya keadaan dia tension, dia marah, dia macam-macam. Bila mereka datang mengejek-ngejek Noh, Noh kata intas minna seperti mana kalian ejek kami hari ini fa inna naskhuru minkum kama taskharuna seperti mana hari ini korang ejek kami demikian kami akan ejek kalian semula Tengok dia guna perkataan kami menunjukkan bahawa yang bina bahtera tu bukan dia seorang. Dia dengan pengikut dia anak beranak dia bina bahtera. Noh kata korang hari ni korang ejek kami bina bahtera, korang tunggu. Korang tunggu nanti kami ejek balik. Itu itulah bunyi orang yang tension. Mulut orang tension, bila kau cucuk-cucuk orang tengah tension, memang dia meletup. Dan hari tu Noh cakap terus terang, korang ejek aku, korang tunggu aku ejek balik. Korang reject aku, korang tunggu. Mereka cakap, no. Apa no, tak keluar dakwah ke hari ni? No. Ambil dah bahtera apa besar sangat ni no. Lepak kat mana? Tentang mereka kata, tunggu lah. Ha. tunggu, han tunggu. Bila bahtera di set, so han tunggu. Aku mampu lah han. Noh jawab macam tu. No, kau bina bahtera tinggi sangat atas bukit ni. Bila ayak nak main? Kau tunggulah ayak main. Aku doang kau lah mati dulu. Ha, itu jawapan noh. Itu jawapan noh. Ingat tuan-tuan, bunyi ayat contoh saya tu contoh tu contoh, tu, contoh saya buat. Tapi poin dia kat sini contoh tu kasar. Why kasar? Sebab noh kata aku akan ejek sebiji macam kau ejek gua hari ni. Fasau fa ta'lamuna ya'til azaba yukhzi wa yahillu alayhi azabun muqim. Korang tunggu. Kalian akan tahu siapa yang dapat sesaat yang hina, siapa yang dapat sesaat yang kekal. Korang tunggu. Korang tunggu. Sambil-sambil tu dia pergi Kau Korang tunggu. Sambil-sambil tu dia berdah pokok, dia asah parang tuan faham? Dia Noh jawab balik. Tapi kali ni Noh, noh tak kata, Astaghfirullahaladzim. Semoga Tuhan memberi hidayah kepada kamu. Ah, tak, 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 tak. tak. Ini at the end dakwah Noh. Perkataan-perkataan macam tu dulu. Dulu. Masa awal dakwah, kita mendoakan orang-orang macam Siti Kasim. At the end kita doa laknat. Awal-awal dulu kita mendoakan kebaikan untuk orang-orang macam ni. Tapi setelah lama berkelawar, lari, buat tension memang kadang-kadang kita sebut something yang orang first time dengar nampak macam, wow, teruk ya. Engkau tengok masa at the end of the journey, cuba tengok dia sabar berapa lama. Ejek tu, kemudian Noh angkat tangan, Noh doa kepada Allah. Noh kata apa? Wa qad abdallu kasiran. Wahai Allah, Puak-puak yang main ejek aku tu. Orang-orang yang duk main ejek kami tu. Kau abal Mereka telah menyesatkan ramai orang. Sebab mereka ni ketua-ketua. Mereka ni berani ejek kami terang-terang. Wa abal lukasiran. Wahai Allah. Orang-orang itu telah menyesatkan ramai orang. Wa illa dolala. doa. Allah Jangan engkau tambah apa-apa pun untuk orang-orang yang mengejek kami tu, orang-orang zalim itu, melainkan engkau tambah sesat ya. Lagi mereka ejek, ya Allah, dia ejek aku lagi, bagilah dia lagi sesat. Ha, ejek lagi? Ya Allah, dia ejek lagi, ya Allah, bagilah dia lagi sesat. Eh? ejek lagi? Ya Allah, bagi sesatlah ya Allah, jadi bagi dia terajang buanglah masuk neraka jahanam. Qalanah, ya Allah, la tazal al-ardi min al-kafirin dayaran Hari ke-5, hari ke-6, minggu pertama, minggu kedua, minggu ke-6. Bahtera tu nampak macam nak siap dah. Dah doa lagi. Rah, wahai Tuhan. La tazar ala ardi bila la kafirin ada Ya Allah, jangan biar dibuka bumi ini walau seorang pun orang kafir. Ya Allah, jangan engkau biarkan atas muka bumi ini walau seorang pun orang yang ingkar hidup atas muka bumi lepas banjir itu. Innaka sebab kalaulah Engkau biarkan mereka ada seorang dua survive lepas lepas lep banjir tu. Yudillu ibadaka. Ah hak seorang dua tu lah nak menyesatkan balik hamba kau. Wala yalidu illa fajiran kafar. Dan kalau lah kau biar dua tiga orang hidup lagi hak kafir-kafir tu lepas banjir ni. Mereka akan beranak pinak melahirkan generasi yang sama-sama jahat yang lebih kuat ingkar tu lah juga. Sudah tengok. Nuh doa agar semua si kafir tu mati. Dan Nuh kata, Ya Allah, puak-puak tu kalau kita biar, mereka tu hanya akan mula menyesatkan orang. Kalau mereka beranak pinak, mereka akan melahirkan si kafir-kafir yang seterusnya. So, Ya Allah, kalau kau nak hukum, kau hukum bagi clean slate. Bunuh semua yang si kafir-kafir tu. -kafir. Tuan, tuan doa ni kasar. Doa ni kasar. Dan tuan, tuan faham bahawa doa ini at the end of the journey. Kak Rafi'ah Akak Rafiq lah bila sebut banjir terbayang tenggelam ke ICC ya? Tak ada, tak sampai ah, macam tu lah. Macam banjir sekarang ni lah dekat Pahang. Kita tak bayang lah ke ICC terbayang tenggelam. No, ketika Allah kata no, biarkan umat kau tu memang takkan beriman dah pun. Kau bina bahtera, mereka akan tenggelam. Noh dengar kata, ah Tuhan hukum dengan banjir. Oh Tuhan nak bagi tenggelam. Noh pun dapat gambaran banjir. Soalan Noh duk bayangkan satu dunia banjir ke? Ya? Tak. Noh tak bayang satu dunia banjir. Pada hari seluruh dunia banjir dia pun terkejut. Dan tuan-tuan, waktu dia marah dia doa apa? Kau jangan tinggal seorang pun hmm. orang kafir. Tuan-tuan, antara sebab banjir satu dunia sebab Noh lah doa. Cuma masa dia doa dia tak ada implikasi. Sebab bila kita marah, kadang-kadang kita sebut benda yang kita akan menyesal kemudiannya Dalam kehendak Dia doa dalam keadaan marah Dan dia pun tak bayang Bagi seluruh dunia Tapi ingat dia Nabi Doa seorang Nabi ni lain Doa seorang Nabi ni mustajabnya lain Maka tentang itu one of the reason Kenapa bagi seluruh Seluruh dunia Pada hari hukuman datang Bahtera pun dah siap Penyikut Nuh pun telah pun di Dia bah diberi taklimat apa akan berlaku mereka pun kena buat preparation dah berbagai maka pada hari hukuman berlaku fa ف... fatahna abwa basama bima mun... munhamir kami bukakan pintu-pintu langit dengan menurunkan air mencurah-curah tuan, tuan pada hari banjir itu nak berlaku Allah buka pintu langit air turun Senang cerita kata hujan lebat turun. Gila-gila punya lebat. Allah tak kata Allah buka pintu langit. Allah kata Allah buka pintu-pintu langit. Maksudnya, bukannya hujan, tapi hujan-hujan. Hujan-hujan-hujan-hujan. Maksudnya, gila-gila punya lebat pada hari hukuman itu berlaku. وَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَا إِنْ مُنْ حَمِرٍ kami bukakan pintu-pintu-pintu-pintu-pintu langit dengan menurunkan air lebat mencurah-curah. Satu. Hujan lebat turun kau-kau. Of course banjir. Stop. Wa fajarna arba oyuna. Dan kami pancarkan mata-mata air daripada bumi. Maksudnya, sumber air untuk tenggelamkan banjir bumi pada hari itu, langit bagi air, bumi pun luahkan air. Luahkan air satu pancaran mata air ke? Tak. Berpuluh semua pancaran mata air di bumi ni keluar air-air bumi, turun air-air lain. Fa ma'u ala amri qad <tuh> qudir. Lalu bertemulah, bercampurlah kedua-dua sumber air itu langit dan bumi dengan satu perintah kadar yang telah Allah tetapkan. Hatta <tuh> iza ja'a amruna Sehingga bila datang perintah kami. So tuan-tuan. Air langit turun. Air bumi keluar. Bukan sikit. Semua air bumi keluar. Semua punca-punca air dari langit turun. Nak tenggelamkan bumi ni. Macam tu ya. Bukan ambil masa 8 jam, 8 tahun pun. Macam tu ya. Sebab? Sebab seluruh air langit turun. Air bumi keluar. Keluar. Pada hari hujan itu nak berlaku pada hari pancaran air itu nak bermula Allah sebut hatta iza amruna apabila datang perintah kami wa faza tersemburlah air keluar daripada at tanur at tanur tu tuan, tuan tengok terjemahan dalam kamus at tanur tu tuan, tuan tengok terjemahan sebahagian Quran tuan-tuan dia sebut dapur dapur Orang dulu mereka buat dapur dia dengan ugun api berbagai, keluar air dekat ugun api tersebut. Tuan-tuan, api ni, kita buat ugun api ni untuk masak, untuk makan. Dia kind of penghidupan. Kehidupan ni, orang zaman tu masak untuk makan. Poin dia, dapur adalah sumber kehidupan. Sumber rezeki satu orang. Maka Allah kata, pada hari sesaat tu nak datang, tersembur api, tersembur air, keluar daripada dapur-dapur. Sekarang tuan-tuan, kalau tuan-tuan hidup hari ni, air terkeluar dekat dapur tuan-tuan. Tambah-tambah hari ni dekat dapur kita memang ada air. Kalau paip tuan-tuan pecah dapur keluar, air dekat apa? Tanah dekat dapur tuan-tuan keluar air. Apa tuan-tuan buat? Tuan-tuan call plumber, tuan-tuan call bomba. Sekejap TV3 datang buat liputan. Tapi tuan-tuan apa yang pengikut Noah buat? Hid untuk pengikut noh pergi berkumpul dekat Bahtera adalah ketika pancaran air keluar daripada dapur masing-masing maksudnya ketika air keluar daripada dapur dapur masing-masing orang yang tak beriman duduk tangkap gambar selfie buat fb live berkenaan dengan weh dapur aku keluar air ya. tu orang tak beriman orang beriman dia tengah duduk kat rumah pak air keluar daripada dapur mereka kata okey inilah hari yang nabi kita janjikan semua packing barang cepat-cepat jom kita pergi dekat bahtera mahtera Orang beriman tinggalkan rumah pergi bahtera Pada hari pancaran air keluar dekat dapur Orang lain Dia buat benda macam-macam lah Dia penuh angkat TV lah Dia pun kata Eh angkat TV naik tingkat atas Ah, panggil bot Panggil bot Eh tolong tutup zat Apa? Motor kita tu tutup zat tak? Takut air masuk dalam motor Macam-macam lah Itu orang tak beriman Orang beriman terus pergi dekat bahtera Bahtera Sampai dekat bahtera Nuh pun Allah kata dekat Nuh Kulna Ihmil fiha min kulli zaujain isnain no penuh kan bawa dalam bahtera itu sepasang sepasang setiap binatang no bawa dalam bahtera itu sepasang sepasang setiap binatang maksudnya tuan-tuan dengar sini Air dah naik, baru Allah suruh Noh bawa binatang masuk dalam bahtera tu. Maksudnya, hari sebelum air naik, Noh tak tahu pun binatang akan naik. Pada hari air sedang naik, Noh tak tahu pun binatang akan naik sama atas bahtera dia tu. Air sedang naik, baru Allah kata, Noh sekarang bawa binatang serba dua, serba dua, serba dua, naik atas bahtera kau tu. Noh kena pergi cari ke? Tak payah. Allah bawa binatang tu naik sendiri, naik sendiri. Noh cuma, wow, patutlah Allah suruh buat besar sangat. Patutlah zirafah pun naik, harimau pun naik. Patutlah baru aku tahu. Maksudnya tuan-tuan, Noh tak tahu binatang nak naik sebelum hari tu. Noh pun heran juga apa sebab binatang pun naik. Eh? Banjir je pun. Sebab ingat, Noh tak tahu kata nak banjir satu dunia. Noh tak tahu. Maka tuan-tuan, Noh kata, okey binatang naik, okey fine, fine, fine. Allah kata, Kulna ihmil fiha min kulizaw jainis naik. Noh, bawa atas batra tu, sepasang setiap binatang wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqaul lepas tu engkau bawa semua ahli keluarga engkau naik atas bahtera tu kecuali man sabaqa alaihi alqaul kecuali ahli keluarga engkau yang Tuhan telah firmankan ketentuan ke atas dia maksudnya ahli keluarga engkau yang yang Tuhan kata tak boleh naik kau tak boleh bawa naik So doh kau bawa semua ahli keluarga kau yang boleh naik atas batang kau bawa naik kecuali ahli keluarga kau yang Tuhan tak suka kau tak payah bawa naik. Ahli keluarga kau yang tak beriman tak payah bawa naik. Wa man aman dan bawa juga bawa juga sesiapa yang beriman. Maksudnya pengikut doh. So atas bahtera doh ada tiga ciri uh, penumpang noh. Satu sepasang binatang setiap satu. Kedua ahli keluarga doh yang kecuali yang Allah tak benarkan naik. Yang ketiga Orang-orang beriman Which is pengikut Pengikut Noh Maka binatang pun naik Ahli keluarga Noh pun naik Semua pakat dah, Pakat naik Maka bila semua pakat naik Kita pun kata Eh? Okay semua pakat naik eh? Semua naik eh? Semua naik eh? Bila naik sahaja Hatta Wama amana ma'ahu Illa qalil. Ternyata Sedikit Sekali Orang-orang yang beriman Kepada Noh So tuan-tuan binatang serba dua serba dua serba dua tak apalah yang tu binatang ahli keluarga noh ingat seluruh umat noh adalah ahli keluarga noh somehow berkait Allah kata ahli keluarga Nuh tu sikit saja yang ikut oh orang-orang beriman tu sikit sahaja sikit tu banyak mana tuan-tuan dalam kitab sirah kita diriwayatkan pengikut noh angka yang paling besar adalah 80 orang Noh berdakwah bukan main lama yang ikut dia cuma 80 orang. Bahtera yang gila-gila besar tu penuh dengan binatang dia pun. Manusia cuma 80 orang berdasarkan angka paling besar kita tak sirah kita kut. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ternyata sedikit sekali orang yang beriman kepada Tuhan. Naik atas bahtera. Irkabu fiha. Okey semua naik naik naik. Irkabu fiha. Semua naik naik. Naiklah kalian semua naik. Bismillahi majreha wa mursaha. Dengan nama Allah kapal ini berlayar. Dengan nama Allah kapal ini berlabuh. Inna Rabbi la rahim. Tuhan kita maha ampun. Tuhan aku maha ampun. Tuhan aku maha penyayang. So tuan-tuan, setiap orang beriman ahli keluarga Nuh naik, mereka ingat. Alright. Ini pelik ni. Kita duduk bersama binatang satu tempat ni. Pelik ni. Tak apa. Kapal ini dengan nama Allah dia Belayar, dia mula belayar dengan nama Allah juga dia akan berlabuh lagi. Bukan dengan nama Nuh. Bukan Nuh pegang stereng, Allah pegang stereng. Bukan Nuh pegang kemudi, Allah pegang kemudi. Bukan Nuh mah nakoda kapal, Allah nak pada kapal. Maka Nuh bagi tahu, naik. Dengan nama Allah kapal ini belayar, dengan nama Allah kapal ini berlabuh. Jangan risau, siapa-siapa yang naik jangan risau. Tuhan kita Ghafur Rahim. Tuhan Maha Ampun, Tuhan Maha Sayang. Tuan, Allah maha ampun, Allah maha sayang kepada orang yang naik bahtera. Bukan pada orang yang di luar. Setengah orang dia sedang buat maksiat lawan Allah. Lepas tu dia kata, relax. Ah, Tuhan kan maha ampun. Sekarang Allah tahu dia maha ampun, dia maha sayang kepada yang naik bahtera. Kak Laili, agak-agaklah orang naik bahtera tu ada tak yang buat dosa apa-apa? Ya. -apa? Yeah. Ya, yeah, ada. Agak-agak ada tak orang yang ikut kelas tak ada buku Quran ni tapi lima enam hari lepas dia buat dosa? Ada? Ada. Ada. Sebab tu Noh kata Inna Rahim. Tak apalah. Yang dosa-dosa apa -dosa bagai at least kita dalam bahtera. Jahat macam mana pun kita spoil macam mana pun kita bahtera jangan turun. Naik atas bahtera ni. Teruk-teruk kita pun stay dalam bahtera Allah ini. Sebab La ghafur <Sessizuk> rahim. Siapa-siapa naik bahtera, Tuhan maha ampun, Tuhan maha sayang. Yang luar bahtera, minta maaf. Ah. Yang luar bahtera, tunggu tenggelam. Allah maha ampun, maha sayang yang dalam bahtera. Dalam bahtera. Mereka pun duduk, pakai seat back, duduk atas atas apa? Atas bahtera tersebut. Fakul. Maka Allah arahkan mereka berdoa. Maka mereka pun berdoa. Alhamdulillahillazina min minal qawm zalimin. Segala puji dan terima kasih bagi Allah yang selamatkan kami daripada golongan yang zalim itu. Kak Laili, Has Laili. Ayat tu orang-orang beriman sebut sewaktu yeah. mereka atas bahtera. Belum betul, betul lagi, baru atas bahtera. Saya nak tanya, naik bahtera dah selamat ke belum? Um, kira selamat lah kan. Hari ni, ni dekat dunia. Naik bahtera. Uh... Naik kapal mungkin tak selamat. Mungkin tenggelam lagi. Mungkin pecah. Mungkin makanan kurang. Mungkin macam-macam. Kalau bahtera manusia. Tapi Allah bukan tengah cakap pasal bahtera tu. Allah tengah cakap pasal bahtera Allah. Bahtera itu banjir masih berlaku. Hujan masih turun. Nuh pun tak kerti bawa kapal. Kita pun tak kerti bawa kapal. Tapi Allah kata siapa-siapa yang naik bahtera ni sebut sekadar puji terima kasih bagi Allah yang telah menyelamatkan kami. Padahal banjir tak habis lagi. Tapi Allah kata, As long as engkau atas bahtera, Engkau dah selamat. As long as engkau atas bahtera Allah, Engkau dah selamat. Dah selamat. Wa kul. Dan korang doa. Anzal munzalan mubarakan. Wa anta khairul munzilin. Wahai Tuhan. Turunkan aku. Aku tenoh. Wahai Tuhan. Turunkan aku dengan turun yang mubarakan. Yang berkat wa anta khairul munzilin engkau sebaik-baik tukang bawa turun akak naik bahtera Allah kata dah selamat tapi kita tak mau selama-lamanya duduk atas bahtera tersebut makanan kurang duduk atas bahtera bukan boleh pergi tidur lebih kurang atas kusyen bahtera tak ada benda-benda tu maka doh Allah suruh doh doa wahai doh ke doa macam ni doh berdoa doa Rab wahai Tuhan turunkan aku dengan turun yang berkat Nabi Adam AS, dia buat salah, kemudian dia diturunkan. Maka Nuh kata, Ya Allah, aku tak, aku tak perfect. Aku dah bawa aku atas bahtera ni, aku minta agar engkau turunkan aku dengan turun yang berkat. Aku harap turun yang kali ni, turun yang berkat. Sebab apa? Manusia dah musnah habis lah. Kami ni nak mula semula manusia. Dia seolah-olah kalau kat universiti ni, kita panggil re-admit. Kau dah kena buang lah pun. Kau di di re-admit balik Masuk balik Dekat universiti tu Ataupun Kalau dekat universiti UIA tu Dia ada clean slate Kita pura-pura Seolah-olah kau baru masuk sem satu Clean slate Markah-markah kau yang fail tu Kita abai kan Clean slate Maka manusia Allah seolah-olah tekan Clean slate button Manusia bermula-semula Maka doa kata Ya Allah Aku harap turun aku kali ni Turun yang berkat Engkau sebaik-baik Tukang bawa turun Maka wahamnalnahu ala zati alwah wadusur tajribi aydina kami bawakan Nuh di dalam bahtera itu dibina daripada alwah kepingan-kepingan kayu wadusur dan juga paku-paku tuan-tuan kapal itu uh, bias apa bahan binaan dia biasa je kayu dengan paku hari ni kita buat kapal dengan besi tapi Allah kata, kapal yang bahu paku dengan papan itu adalah kapal yang selamat kerana ia kapal Allah. Allah bukan nak tengok kehebatan benda kita buat, tapi Allah nak tengok benda biasa je tapi buat kerana, Al, kerana Allah. Allah bawa Nuh di atas batra papan dengan baku tu semua tajribi a'udina, berlayar di bawah pengawasan kami. Sebab tu saya kata bukan Nuh bawa kapal, tapi Allah yang bawa, yang bawa kapal. Bukan Nuh dah koda tapi Allah dah koda kapal tersebut. Tajri bi'a'udina. Kapal itu berlayar di bawah pengawasan. Pengawasan Allah. Di atas kapal tersebut. Nuh pun tengok. Oh tenggelam seorang. Nuh tengok kat cermin. Oh tenggelam lagi. Eh tu hak kata aku duduk mengejek dulu tu. Dia tengok. tuan Di atas kapal. Air tengah naik. Tengah naik. Tengah naik. Orang-orang atas kapal dok tengok orang dekat luar tu tengah tenggelam duduk menjerit berbagai. Nuh pun doa di atas kapal. Rab, wahai Tuhan, irfirli wali walidayya. Okey, Allah kata kami dah selamat sebab kami atas kapal. Ya Allah, aku minta turun habis kapal ni esok. Turun dengan elok. Oh, aku nak doa, Ya Allah. Ya Allah, ampun dosaku sebab aku tahu aku tak apa elok sangat wali wali daya ampun kedua ibu bapa aku sebab mak ayah aku dulu zaman tu mungkin intro intro semua berhala bermula aku harap ayah aku tak terlibat mak aku tak terlibat tapi kalau terlibat sikit-sikit tu minta ampun lah ya. oh saya dup, dapat apa saya dapat hidayah Islam ni sebab kebetulan saya hidup kat Malaysia dapat kena ustaz pun bagus sikit dapat sekolah Melayu ke apa-apa saya boleh masuk Islam. Tapi nenek moyang saya lima generasi lepas tak sempat. Harap-harap Allah tak kiralah kesalahan nenek moyang yang keenam tu sebab Islam tak sampai kat dia. Moga-moga macam tu. Ya Allah ampun aku, ampun mak ayah, mak ayah aku. Waliman dakhala baiti mu'minan. Dan juga aku mohon ampun kepada engkau, kepada mana-mana ahli keluarga aku. Sorry, terjemah literal dah. Eh? sesiapa yang masuk dalam keluarga aku, sesiapa yang masuk dalam rumah aku secara mukmin beriman. Ayat mudahnya, aku minta kau ampunkan ahli keluarga aku yang beri, yang beriman. Walil mu'minin wal mu'minat. Kau ampunkan orang beriman lelaki dan orang beriman perempuan. Tentu doa tu bagus ya. Daripada awal ayat sampai mukminin mukminat tu doa tu bagus. Tapi tu ending doa tu wala tazid zalibina illa tabara jangan engkau tambah apa-apa untuk orang zalim kat luar tu melainkan kau tambah mustah lagi ya tuan orang dekat luar tengah lemah tengah menjerit tengah apa tu dah minta maaf dah minta doa kepada ya Allah Taala ampunkan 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 ahli keluarga aku yang beriman ya Allah orang kat luar tu kau terkajar lagi tu kau tambah kemustahan untuk mereka maka tu ada air lagi naik Air lagi naik, air lagi naik, kilat pula main macam-macam. Satgi joss main pula macam-macam ah. Tuan-tuan lagi teruk, lagi teruk, lagi teruk lagi teruk. tuan Pasai pasal tengah doa benda baik tiba-tiba yang belakang tu minta buruk untuk orang luar. Itulah keadaannya bila umat Islam satu orang sedang berada di kemuncak kekecewaan dia. Nabi Nuh di kemuncak kekecewaan sewaktu dia tengah doa benda baik-baik pun sempat dia selit orang luar tu bagi terajang kuat sikit. Tambahkan kemustahan untuk orang kat luar tersebut. Wahya tajri bihim fi mawujin kaljibal. Bahtera itu pun berlayar bawa mereka dalam mawujin kaljibal. Dalam gelombang ombak macam gunung ganang. Tuan-tuan. Bahtera -tuan itu berlayar dalam gelombang macam gunung. Tuan-tuan tahu gunung kan? Gunung tinggi gila-gila lebih tinggi pada kapal. Maksudnya kapal itu kalau kita sebut masa ombak, kapal dekat sini, satgi ada gelombang, pap jatuh atas kapal. Satgi ada gelombang nombor dua setinggi gunung, jatuh atas kapal. Gelombang ketiga, jatuh atas kapal. Gelombang keempat, jatuh atas kapal. Bahtera itu berlayar bawa mereka dalam gelombang seperti kaljibal macam gunung kanang wada da no, tengah-tengah duk hempas pula hempas pula tadi noh kata apa dah minta dua benda besar tadi noh kata ampunkan siapa siapa masuk keluarga aku dengan beriman noh minta mas ampunkan siapa siapa yang masuk keluarga aku dengan beri beriman tadi noh minta dan tadi noh minta apa orang kat luar tu terajang bagi lagi lumat sewaktu so, ombak tengah gelombang tengah besar, eh dia nampak anak dia. Eh, eh itu abang Noh tu. Eh, abang Noh tak masuk ada batra ke? Baru dia sedar ada anak dia seorang duduk kat luar. Maka dia pun buka pintu sikit dia kata wana da noh ibnahu wakana fil ma'zil. Maka Noh pun laung kepada anak dia. Tengok perkataan nada laung. Oi. cakap kuat-kuat. Noh laung kepada anak dia. wakana fil ma'zil sedangkan anak dia tu sedang terpisah jauh daripada mereka. Ya Budaya, Eh, Banjir. Banjir anakku. Budaya bermaksud anak kesayanganku. Maksudnya ni bukan anak biasa-biasa Ni, favorite son ni. Budaya, wahai anak kesayanganku. Arkib makna. Buat apa kat situ? Mai naik atas pentas Main mai naik sini. Wala takun ma'al kafirin. Kamu jangan bersama orang-orang kafir tu. Anak dia pun jawab. Sawi ila jabal ya'usimuni bidal ma. Tak apa ya, tak apa, tak apa. Aku, Abang Cik, akan berlindung di sebuah gunung yang dapat melepaskan aku daripada tenggelam air ni. Tak apa ya, tak apa. Never mind. Ayah naik kapal, tak apa. Saya tak confident. Saya akan panjat gunung lagi tinggi, lagi tinggi, lagi tinggi. Panjat tersebut selamat daripada air ini. Kala. Noh jawab balik. La asim yauma min amrillah. Nuh kata, no anakku, no, no, no. Tak ada siapa boleh lepas daripada perintah Allah pada hari ini. Illa man rahim. Kecuali yang Allah sayang. Mah, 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 mah. mah. Siapa-siapa naik atas bahtera. Tadi kita baca dah. Orang naik atas bahtera, Allah ampun, Allah sayang. Siapa naik atas bahtera, Allah ampun, Allah sayang. Tadi tu minta supaya orang luar bahtera tambah musnah. Dia nampak anak dia. Dia kata, eh anak main naik, main naik, main naik. Janganlah. Tak ada siapa boleh selamat hari ini kecuali yang Allah sayang. Dan Allah dah bagi tahu yang atas bahtera Allah sayang. Kau duduk kat luar. Main naik, main naik, main naik. Kalau kau naik, tak ada siapa boleh selamat mereka yang Allah sayang. Yang naik, Allah sayang. Kau naik, kau naik. Tapi tuan-tuan, anak dia tak mau naik. Maka, وَحَالَ بَيْنَهُمَ bauj serta merta gelombang ombak memisahkan anak beranak tersebut fakana minal Mu'aqin Lalu anak dia termasuk orang-orang yang tenggelam. Tuan-tuan, manusia ni isu iman ni isu dalam hati. Kita tak tahu pun kata anak kita beriman ataupun tak. Nabi Nuh alaihi salam, anak dia yang tenggelam tadi tu, Nuh tak tahu pun anak dia kafir. Mungkin anak dia masa kita bina bahtera, anak dia main hidam teh. Sambil-sambil lepas -sambil bina bahtera, anak dia ada main lap loh. Mungkin macam tu. Mungkin lah. Mungkin macam tu. Doa tak tahu Sebab tu doa, doa Benda yang kelihatan teruk sebab Akhirnya doa tu Sama hal Kena dekat ahli keluarga dia sendiri Dan doa-doa apa? Ampunkan sesiapa yang masuk Keluarga aku beriman Dia tak tahu Kata ada seorang anak Dia tak beriman Dia tak tahu Sebab tu akhirnya doa tu Kena balik dekat anak Dekat anak dia Banjir pun berlaku Anak dia pun habis Habis saja banjir itu Waqila ya ardu Abla'i ma'aka Setelah banjir tu habis, Allah kata, Allah berfirman kepada bumi, Wahai bumi, abla'i ma'aka. Telan air engkau tu. Wahai sama, wahai langit, akli'i. Tahan air engkau tu. Tuan, tuan bila banjir dah habis, bila banjir dah habis, Allah suruh bumi serap air dia, langit tahan air. Tahan air tuan, ada teori mengatakan bahawa hari ini bumi penuh dengan air, penuh dengan laut, one of the reason sebab hujan hari itulah. Ini antara teori lah. Teori. Betul tak betul tak tahu. Tapi yang pentingnya, wahai bumi, telan air kamu, lagi tahan air. Allah tak suruh lagi ambil balik air dia. Nabi Allah hanya suruh lagi tahan, tahan air. Menunjukkan bahawa air-air lagi yang turun tersebut, bumi, ser, bumi serap. Wariyabal ma'u wa Suruhlah banjir itu terlaksanalah perintah Allah. Matilah perabih semua orang. Seperti doa Noh. Seperti yang Allah janji bahawa orang-orang ingkar akan kenal. Wa qudil wa Suruh banjir itu terlaksanalah perintah Allah. Wastawat al judi. Bahtera itu pun berlabuh di atas gunung judi. Waqilah. Lalu bila berlabuh di situ, Allah pun sebut bu'dan lil qaumiz binasa orang-orang zalim itu sebab tuan-tuan bila banjir surut mayat-mayat bergelimpangan bila mayat-mayat bergelimpangan Allah kata bu'dan lil qaumiz binasa orang-orang zalim itu maka akhirnya mayat-mayat yang masih berbaki itu pun binasa relai reput Allah arahkan supaya mayat-mayat itu reput kalau tak busuk habislah dunia ni Allah arahkan bila Allah arahkan, maka Allah pun kata, Ya Nuh, mayat-mayat reput dah. Bumi ni suci balik dah. Tak busuk, tak apa dah. Mayat-mayat semua settle dah. Allah dah handle. Ya Nuh, eh bisalam. Minna, abarakat, alaika, wa ala umam, mimman ma'aka. Wahai Nuh, turun dari bahtera ini dengan selamat. Don't worry. Tak ada penyakit, tak ada apa. Sepatutnya tuan-tuan kalau mayat bergelimpangan banyak virus, banyak penyakit. Allah kata, don't worry noh. Turun dari bahtera dengan selamat. Jangan risau. Wa barakat Dan diberkati. Berkat ke atas engkau. Maksudnya anak pinak kau akan berkembang. Berkat. Kau tanam apa pun akan tumbuh. Berkat. Don't worry. Berkat. Dan Noh tadi pun minta. Agar kali dia, dia turun dengan berkat. Allah kata, okey. Kau turun selamat. Kau turun kali dia berkat. Wa ala mimman ma'akal juga selamat dan berkat ke atas umat-umat yang ada bersama engkau sekarang ni. Maka tuan-tuan, pengikut-pengikut dia yang turun tersebut, mereka turun dan mereka pun dapat keamanan dan ke keamanan dan juga keberkatan yang sama. Akhirnya manusia mula berkembang, berkembang, berkembang semua, berkembang semua. Tuan-tuan, banjir selesai. Bila banjir selesai, Allah kata noh turun Maka Nuh turun, semua orang pun relax dah Banjir dah habis, boleh cucut anak balik Boleh bina balik tamadun Nuh pun panggil Tuhan dia, doa kepada Tuhan dia Wana dan Nuh Rabbahu Nuh menyeru Tuhan dia Nuh minta faqala, Rabb Innamni min ahli Wahai Allah uh, Anak aku kan ada surah mati tu kan Anak aku kan ada surah yang tak naik bahtera tu kan By the way, anak tu, anak aku tu, keluarga aku tu. Tu keluarga aku tu. So, you know. Boleh nego sakti tak? Kok lah hidup balik ke apa ke? Nego sakti boleh tak? Tu keluarga aku tu. Wa inna wa'dakal haq. Aku tahu. Janji engkau benar. Aku tahu. Wa anta ahkamul hakimin. Engkau sebaik-baik pembuat keputusan. Yang seadil adilnya. Yang sebaik-baiknya. So, apa keputusan engkau terhadap anak aku tu? Dia ahli keluarga aku, ahli keluarga Nabi. Dan kau oh, kata ahli keluarga aku boleh naik bahtera kan. So, ada aku seorang mati, you know. Nego something, boleh adjust kat mana-mana lah. Lebih kurang macam tu lah. Allah jawab, Qala ya Nuh, wahai Nuh, indahu min ahlika. Anak engkau yang tak naik bahtera tu, dia bukan anak engkau. No, no. Itu bukan anak engkau. Innahu wa'amun wa'irun soleh. Perbuatan itu bukan perbuatan orang yang baik. Itu bukan perbuatan soleh. Maksudnya apa tu tuan-tuan? Kita adalah keluarga Tapi bila kau syirik Sorry kau bukan part of family Ya kita adalah keluarga Kau buat maksiat macam mana pun Kita boleh nego lagi Tapi bila kau buat syirik Kau berjebah selain pada Allah Ta'ala Keluarga tak keluarga Kau bukan keluarga Tidak ada Tak mengaku anak Or Orang apa Anak-beranak yang mati dalam keadaan kafir Yang hidup dalam keadaan kafir No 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 Kita bukan keluarga Allah kata, no, anak kau tu bukan keluarga kau. Sesungguhnya perbuatan dia bukan perbuatan yang soleh. Bukan perbuatan yang baik. Tuan-tuan, ini antara ujian untuk orang yang pilih Islam, istilah pilih agama syirik. Iaitu dia kena terima bahawa family dia masuk neraka. Dia kena terima bahawa family dia, ya, darah daging. Tapi dalam bab agama, dia bukan keluarga kita berkeluarga dengan sesama orang Islam dulu, utamakan orang Islam dulu, baru utamakan family kita yang kafir tersebut. Ini ujian. Maka Allah kata dekat No, Noh, anak kau tu bukan anak kau. No, no, no. Dia bukan anak kau. Perbuatan dia bukan perbuatan baik. Wala tas'alni ma'alai salakan bila'im. Engkau jangan mohon kepada aku benda yang kau tak ada ilmu tentangnya. Aku tahu. Engkau nak doa supaya anak tu dia apakan masuk syurga. No, tak boleh. Jangan minta. Aku tahu kau nak minta agar anak tu diberi peluang kedua. No, jangan minta. Allah kata, jangan kamu minta kepada aku sesuatu yang engkau tak ada ilmu tentang perkara itu. Ini a'izuka antakuna bila jahilin. Aku larang engkau, Noh. Aku ajar perkara ini, Noh. Agar engkau tak menjadi sebahagian daripada orang-orang jahil. Orang-orang yang ada akal tapi tak guna. Kesimpulan. Sifat orang yang ampun yang mohon keampunan buat roh orang kafir. Kalau dia hidup lagi tak apa. Kalau dia dah mati kita minta samping kepada Allah untuk roh orang kafir. Allah kata mohon tanpa ilmu tak guna akal jahil. Sebab tu tuan-tuan, orang Islam kita boleh mendoakan kepada orang kafir. Tapi kalau dia dah mati, tidak ada doa untuk mereka. Siapa-siapa yang lepas si kafir itu mati, dia masih mendoakan kebaikan untuk si kafir tersebut. Itu Allah panggil memohon tanpa ilmu dan tak guna akal. Nabi Nuh dilarang, maka kita pun dilarang. Maka Nuh dengar jawapan Allah itu, Nuh pun kata, Rab, wahai Tuhan, ini a'udzubika an as'alaka ma laysa Wahai Tuhan, aku minta maaf, aku berlindung dengan engkau, daripada mohon sesuatu yang aku tidak ilmu tentang perkara itu wa illa ta'firli wa tarhamni aku minal khasirin kalau engkau tak sayang aku kalau engkau tak ampun aku oh no aku akan menjadi among orang yang rugi sorry aku tak minta lah so sejak hari itu noh move on daripada teringat anak yang mati kafir nothing we can do about it noh move move on ini adalah keluarga noh Tadi Allah sebut ahlaka illa man sabaqa alaihi alqaul. Bahawa ahli keluarga ke kecuali ahli keluarga ke yang Allah tetapkan ketentuan Allah ke atasnya which is yang tak boleh naik. Maka Nuh tuan, tuan dia kahwin dengan isteri Nuh kemudian dia ada tiga orang anak dan setiap anak tu ada isteri. Sam, Ham, Yafis, Yam. Ini tiga orang anak Nuh. Sam, Ham, Yafis, Yam. Empat orang anak Nuh dan juga satu orang isteri noh keempat-empat orang anak ni ada beberapa isteri yang lain maka tuan-tuan isteri noh tak selamat isteri noh tak selamat dan anak dia yang seorang tu tak selamat noh bukan anak ramai anak noh bukan anak seorang saja. dia anak ramai ada seorang anak noh tak sel tak selamat maka sekarang kenapa isteri noh tak selamat isteri noh tak selamat apabila dia naik bahtera itu kemudian dia dia nak selamatkan yang akhirnya dia ter, terjun. Poin dia, isteri tak selamat. Kesimpulan kita dia ambil kat sini bahawa satu orang yang hari ni dalam bahtera Allah belum tentu esok dia akan stay kat sini. Satu orang yang hari ni dia dalam Islam, esok belum tentu. Belum tentu. Oh, satu orang yang hari ni dia tak Quran, esok belum tentu. Isteri Nuh hari ni waktu banjir dalam bahtera, saat-saat akhir dia terjun sebab dia nak selamatkan Yam si anak dia seorang lagi tu. Dua-dua Allah pilih untuk tak selamatkan sebab dua-dua Allah anggap bahawa mereka ada hijin agenda. Meskipun mereka part of keluarga, keluarga seorang rasul Nuh alaihi salam. Adakah anda antara yang diselamatkan dalam bahtera Nuh? Jawapannya ayat al-haqqah 11 12 Allah berkata, "Inna lamma hamalnakum fil jariah tak kala air telah melimpah ruah kami bawa kalian dalam bahtera itu tuan-tuan dalam bahtera itu, kita naik sebab apa kita naik sebab manusia ini manusia ini dia uh, setiap manusia dia sebelum dia lahir dia berada dalam tulang sulbi ayah dia tok wan dia moyang dia Justru itu hari ini saya masih hidup, tuan-tuan masih hidup sebab apa? Sebab kita moyang kita dulu buat keputusan yang betul, dia berada di atas bahtera Nabi Nuh alaihi salam. Allah sebut ayat ni, tatkala air melimpah ruah, kami bawa kalian dalam bahtera itu. Kalian tu kita yang sedang baca Quran. Maksudnya kita antara orang yang the chosen one naik atas bahtera itu. Sebab nenek moyang kita bawa kita dalam tulang sulbi dia bawa bersama naik atas bahtera itu. Allah sebut surah Isra zuriyatan man hamalna ma'anuh wahai keturunan orang-orang yang telah kami bawa bersama Nuh kita lah. Innahu kana 'abdan syakura. Eh Nuh tu dia sangat syukur. Sekarang kita selaku cucu-cucu Nuh kita selaku cucu, cicit, piut, Noh dan juga orang-orang atas batera Noh. Allah beritahu kat kita, hampa tahu tak Noh? Noh sangat syukur. Maksudnya apa? Noh syukur. Korang ni kurang sikit. Korang tak macam. Moyang korang Noh tu. Itu hidden meaning perkataan tersebut. Allah sebut. Wa najainahu wa ahlahu minal qarbin azim. Kami selamatkan Noh dan para pengikut dia dari penderitaan yang besar waj'alna zurriyatahu humul baqin dan akhirnya zuriat keturunan Nuh sahaja yang tinggal untuk hidup fahamlah kita bahawa generasi akhir zaman sampai kita kita semua adalah keturunan daripada anak cucu cicit Nuh ya umat Nuh yang lain itu apa orang-orang yang pernah bersama Nuh yang lain itu mereka beranak pinak-beranak pinak juga Tapi akhirnya mereka semua Anak pinak mereka terputus Yang berhubungan sampai akhir zaman Termasuk kita Hanyalah daripada keturunan Nuh So Saya ini adalah keturunan Dua orang Nabi Sekurang-kurangnya Iaitu Nabi Nuh dan Nabi Allah Adam Tuan-tuan pun sama Sekurang-kurangnya Setiap kita adalah keturunan Nuh Dan kita semua adalah keturunan Adam So, kalau moyang kita telah buat keputusan yang betul untuk berada di atas bahtera Nuh, kalau tuan-tuan buat keputusan yang silap, maka kita ni cucu yang tak berguna lah. Stay atas bahtera Nuh. Stay atas bahtera Allah Ta'ala. Selamat Tuhan sayang. Tuan-tuan, kita telah bincang kelah lepas, Nuh adalah seorang Rasul Ulul Azmi. Jadi kawan-kawan dekat Zoom minta tolong Zat. Buka mic. Adakah Nuh satu orang rasul yang ada keazaman yang kuat setelah tuan-tuan study hari ini. So Farah, Kak Lin, Abang Sobri, Kak Laili, Kak Rahia, Noh ni keazaman dia kuat ke? Dengar hari ni nampak macam duk doa pelik-pelik sangat ni. Jawapannya adalah tuan-tuan, tengoklah Noh buat kerja berapa lama. Allah bagi tahu laqad arsalna nuhan ila qawmihi. Allah utus Noh kepada kaum dia fala bi sa fihim alfa sanatin illa khamsina aman dah tinggal di tengah-tengah mereka selama 900 ke 900 ratah... sorry saya terjemah litera dulu eh tuan tengok, tengok atas tengok atas ha, saya terjemah litera dulu baru saya terjemah ikut normal fala basa fihim dah tinggal di tengah-tengah kaum dia Alfa sanah satu ribu tahun. Illa khamsin aman. Kecuali lima puluh tahun. So Nuh tinggal di tengah-tengah kaum dia selama satu ribu tahun kecuali lima puluh tahun. Satu ribu tahun kecuali lima puluh tahun. So maksudnya sembilan ratus lima puluh tahun. Akbar. Terima kasih tuan-puan kerana ikuti perkongsian sebentar tadi. Alhamdulillah. Perkongsian tadi adalah insentif percuma Hasil daripada sumbangan infak daripada orang ramai Jadi, sekiranya tuan-puan ingin turut sama menyumbang Maka sumbangan tuan-puan boleh disalurkan Melalui akaun bank yang tertera Terima kasih Semoga Allah gantikan dengan yang lebih baik Assalamualaikum Allahu Akbar, Allahu Akbar.